thank you so very much, because there's been, I have been asking very many, many people. Hai, nama saya Suzana. Jika ada orang datang untuk meminta pertolongan anda, adakah anda akan bantu? Hari ini kita akan membuat satu social experiment. Jom kita lihat apa reaksi orang ramai. Hello sir, 不好意思，如果打扰到你了，因为我现在哦，我电话没有电了，然后我要接一个电话，然后打一个电话就好了，给我朋友叫他来 pick up 我，因为我不是这里的人，可以吗？谢谢你啊，真的谢谢你，因为我问了很多人，很多人都没有要接我，怕我是骗子。 sorry 啊，可能那时候没有 telephone， 直到 habis battery，OK， 啊，可能那时候是打给朋友，然后mereka打那 pinjam saya telephone， 可能 mereka takut saya tipu，OK， 啊 ，boleh awak pinjam saya telephone tak？Call satu phone call saja。啊，but speaker boleh。啊 ，sorry sir，hello。 sorry 啊，我打扰你一下，因为我今天我是跟朋友出来，然后他已经走了，然后我要他载我，然后我电话又没有电了，所以你可以给我你的电话就打一通电话嘛。啊，bang， sorry 啊，改叫啊，是改叫啊，可能saya punya telefon sudah tak ada battery， dan kawan saya nak tolong。 You ingat tak nombor dia？ 啊， saya ingat。 Kalau ingat, awak tekan atau apa? I disturb you just for a second, because my handphone, it ran out of battery. So I was wondering if you can borrow me your handphone just for a call. I need to call my friend because I'm not living in here. I need him to fetch me back. Thank you so very much, because there's been, I have been asking very many, many people. You can open speaker lah. Thank you. Thank you very much. Hello, sorry guys, sebab kita sebenarnya buat social experiment. Okay. So that's why kita nak tengok sama ada kalau orang lain minta bantuan dengan you akan bantu ke tak lah. So kita, boleh tak kalau kita interview dan tanya beberapa soalan? Boleh? Pernah tak hadapi situasi macam ni juga? Banyak kali. Banyaknya orang tanya duit, biasanya minta duit untuk apa, makan ke apa. Saya tak bagi duit, biasanya saya terus pergi restoran bayar makan terus saja lah. It's okay, the world is rounding, it's not every time you dekat atas. Mungkin this time dia ada masalah, eh, tolong je, it's okay je. 我们三大总都是很好的啦，因为我自己也是有其他一族朋友的嘛，都相处很好了。 Kalau bangsa India datang bantu atau bangsa-bangsa lain datang minta bantu pun juga akan bagi pertolongan juga ke macam mana? Boleh tolong lah. Dia selalu tolong je. 会，就是我觉得不管是什么人，马来人啊，印度人啊。 总之是我们马来西亚的，我们就是好像一家人这样咯，没有讲分，种族这样子咯。So kalau bangsa lain yang datang minta bantuan, you akan tolong sama ke tak? Sama juga, sebab kita duduk kat dalam Malaysia adalah hidup bermasyarakat. Even you nampak India homeless pun, kadang kalau you bagi RM5 just for untuk makan pun it's a good thing. Jangan pernah pandang mangsa pun. Even I pun bukannya pure Melayu pun. So macam tu je. Kita hidup kat dalam dunia tetap ada bangsa yang lain juga. 其实这种种族话题的话，是政客拿来炒话题什么？我觉得种族歧视这种东西，其实，在平常生活啦是不常见的，但是就是那种政治人物他们会拿这个东西来讲这样子咯。Berdasarkan eksperimen sosial tadi, kita dapat melihat sifat naluri manusia ataupun rakyat Malaysia sebenarnya sangat baik dan murni. Apa yang merosakkan perpaduan di negara ini adalah apabila sesetengah ahli politik memilih untuk mempergunakan isu dan api perkauman untuk merosakkan negara ini demi cita-cita politik mereka. Saya ingin bersama ahli-ahli DFC yang lain dan memastikan pada masa hadapan yang akan datang, kita dapat menolak politik perkauman dan fokus kepada perkara-perkara yang benar-benar penting seperti idea, polisi, bagaimana kita mahu merancang masa hadapan negara. Pada saya, kini sudah bukannya era apabila kita hanya sasarkan supaya ada sifat toleransi antara satu kaum dengan kaum yang lain. Kini merupakan era yang kita seharusnya bukan sahaja mengenali tetapi meneraikan dan mencintai sifat keberbagaian antara satu sama lain. Dan saya berharap anda akan bersama-sama saya dalam menyempurnakan tugas ini.
angkat pemuda, dukung negara. Undi Jamaluddin pada 19 Mac.